Salam sejahtera, saya Elena Murang dan ini Inspirasi TVS. Kita mulakan dengan laporan ini. Orang berbudi, kita berbahasa. Orang memberi, kita merasa. Yang membawa maksud, kita sentiasa berterima kasih ke atas kebaikan orang terhadap kita. Itulah peribahasa yang paling tepat untuk menggambarkan usaha yang dilakukan oleh pemilik restoran ini, Pengalaman menjadi pesakit COVID-19 yang menerima rawatan di Hospital Permadi Johor mendorong pemilik restoran makanan segera Mary Brown ini untuk menyumbang kembali kepada pusat kesihatan tersebut. Menurut Nur Asrin Ahmad, dia dimasukkan ke ward di hospital itu pada 10 September lalu dan menerima rawatan selama seminggu sebelum dibenarkan pulang. Sepanjang tempoh berada di ward, dia menerima layanan yang cukup mesra dan profesional daripada petugas kesihatan yang melibatkan doktor dan jururawat. Ujannya selepas pulih daripada COVID-19, hatinya tergerak untuk menyumbang kepada petugas di hospital terbabit sebagai tanda penghargaan terhadap perkhidmatan mereka. Ya, dan program ini juga tanda tanda terima kasih saya uh, kerana sebelum ini saya pernah positif uh, COVID uh, dan uh, saya dimasukkan ke sini ke OCT uh, sangat-sangat membantu dan orang kata uh, doktor dan nurses kat sini memang uh, positif Ini apa ni memberi semangat moral kepada kita, kita semua. Beliau berharap petugas kesihatan dapat terus memberi khidmat bakti kepada masyarakat yang memerlukan. Sumbangan 20 kotak berisi makanan dan barangan keperluan harian disampaikan kepada pengarah Hospital Permai Dr. Nur Azam Harun. Nur Azrin yang mengusahakan restorannya di Kip Mall Masai Johor sebelum ini turut menyalurkan sumbangan serupa kepada golongan memerlukan yang terkesan akibat pandemik Covid-19. Tambahnya bukan semua orang bernasib baik dalam tempo pandemik COVID-19 ini dan berharap sumbangan yang diberikannya dapat meringankan beban mereka. Seorang pelajar dari Sarawak berjaya mengharumkan nama negeri dan Malaysia di persada dunia apabila memenangi anugerah Undergraduate Microbiology Prize 2021 daripada British Microbiology Society. Umaratul Shazia Roslan, 21 tahun, yang merupakan pelajar tahun 3 University Newcastle, United Kingdom, kini mengikuti program 4 tahun dalam bidang Undergraduate with Integrated Masters in Cellular and Molecular Biology di universiti tersebut. I was nominated based on an integrative essay that I wrote for my final exam during my year two. So, the essay I wrote was on the diverse biochemistry displayed by anaerobic bacteria. I described the biochemistry process within certain organisms. And then, with our own reading and our own research on previous studies, we made like we come up with our own idea and inference on how we can apply to agriculture and biotechnology. And then, with my essay, My lecturer approached me and in her words, she said that she would like to nominate me and send in my integrative essay as an example of my outstanding work in the subject. Um, wow. I, didn't I didn't expect to be nominated, let alone win my best for my exams. Bercakap tentang bidang yang diceburinya, Shaziah berkata, pada mulanya dia ingin mengambil jurusan perubatan. Tetapi oleh kerana lebih berminat untuk menjadi saintis dan membuat penyelidikan serta kajian mendalam, dia memutuskan untuk mengambil tawaran daripada Newcastle University di UK bagi mengikuti program Undergraduate with Integrated Masters in Cellular and Molecular Biology selama empat tahun. But other than biochemistry, biotech and biomedical engineering, um, bioinformatics or computational, computational biology is also important because with the advancement in science, it is increasingly difficult to understand the current state of the art in biological research without some experience and understanding of computational biology. Shazia berkata demikian dalam rancangan Sejahtera Asia Terbitan TVS baru-baru ini. Sajian buah naga segar ke menu makanan. Itu ada seorang pemilik ladang buah naga yang akhirnya mencetuskan konsep kafe dan tempat pendidikan mengenai buah naga sehingga menjadi tarikan di daerah Sepang, Selangor. Gandingan usaha keluarga ini membuahkan hasil yang positif daripada curahan buah fikiran anak-anak untuk membuat produk serta makanan berasaskan buah naga segar. Dengan menekankan konsep dari ladang ke meja makan, pemilik ladang buah naga ini, Sam Chia, berkata beliau terlibat dalam tanaman buah naga sejak tujuh tahun lalu. Namun, sejak kebelakangan ini, terdapat persaingan kerana semakin ramai yang terlibat dalam aktiviti penanaman buah tersebut yang memaksa beliau untuk menjadi lebih kreatif dengan memperbagaikan produk dari buah segar. Lepas tu kita dapat hasil ni kita pun dah usahakan untuk uh, poda uh, cara jenis-jenis makanan kita yang boleh dibuatkan. lah sambil kita punya apa ni restoran kita boleh digunakan uh, jadikan uh, berjenis uh, rasa uh, apa tu untuk makanan dekat meja lah. Selain mengusahakan restoran yang diberi nama HL Restaurant Buah Naga sejak 2018, Chia juga menjadikan lokasi ini sebagai tempat pendidikan dalam usaha memperkenalkan buah naga dan cara penanamannya kepada pengunjung selain memberi peluang kepada mereka untuk melihat sendiri buah tersebut dengan lebih dekat. Dengan 3000 tanaman pokok Ladang itu mempunyai beberapa jenis buah naga, antaranya kulit merah berisi merah ungu, kulit merah berisi putih dan kulit kuning berisi putih. Untuk menjadikan tempat itu lebih menarik, Chia yang mempunyai pengalaman dalam industri pembinaan, turut membina sebuah struktur berbentuk buah naga terbesar yang direkodkan dalam Malaysia Book of Records pada 2021. Sementara itu, anaknya, Eugene Chia, yang bertanggungjawab mengurus restoran itu, berkata perubahan kepada perniagaan tradisional perlu ada kerana ia bukan sahaja mengekalkan perniagaan itu, malah memberi perspektif yang berlainan kepada pengguna tentang buah segar itu yang bukan sahaja dimakan begitu sahaja, malah boleh diperbagaikan kepada kerepek, nasi dan roti. Macam nak uh, buatkan satu kafe yang special lah untuk uh, yang gunakan buah naga untuk jadikan masakan masakan yang uh, special untuk kita punya pelancong dia boleh experience something new lah. Uh, so kita memang infusekan uh, semua uh, ini dragon fruit dalam masakan untuk uh, buatkan itu makanan yang lebih uh, berkhasiat lah. Anak muda berusia 24 tahun itu berkata antara makanan yang menarik minat adalah Jumbo Dragon Bun yang rotinya diperbuat daripada buah naga, nasi lemak yang nasinya diperbuat daripada buah naga serta minuman jus segar dikenali sebagai Dragon Breath yang disajikan bersama salad, buah atau aiskrim dengan asap berkepuk-kepuk. Katanya, Jumbo Dragon Bun merupakan antara tarikan dengan penjualan antara 100 hingga 200 biji setiap hari dan ini akan dikembangkan kepada jualan dalam talian dengan menyejuk beku roti tersebut. Baiklah, laporan itu tadi mengakhiri inspirasi TVS hari ini. Saya Elena Murang, salam hormat dan jumpa lagi.